Nanti kira semua susun elok-elok apa semua, plan elok-elok, lepas tu buat. Okey, insya-Allah Dia kalau maksudnya kena buat every day. buat everyday. Tuan, okey, now saya tanya tuan nak sale everyday ke 300 tahun sekali? Saya faham lah, saya memang nak sell every day. Lepas tu habis tuan ingat Cuma sekarang ni macam tuan ingat staff, nak sale masalah saya everyday staff. buat apa dia? Oh, staff. Masalah staff. Okey, so itu yang staff, susah sikit. problem staff, kalau tak cukup staff, solution dia kena tambah staff. Bukan stop kerja marketing. Ini yang problem dekat ramai usahawan. Bila dia rasa, oh aku tak cukup staff, aku stop kerja marketing. Which is adalah solution yang tidak tepat. Ibarat macam, tuan pernah tengok perlumbaan kereta Formula 1 tak? Dekat track. Okay. Okay, now saya tanya tuan. Apabila minyak dia habis, apa solution dia buat? Masuk pit stop. Dia tambah minyak. Adakah ketika minyak dia habis, dia tak pergi isi minyak, dia pikul kereta dia keliling track? Yes, betul. Kita sebagai pendiri bisnes, sebagai peniaga, kita kena pastikan apa problem dan apa solution. Dan solution tu kena solution yang betul. Kalau solution tu kita apply solution yang salah, maka bisnes kita sampai bila nak pergi? Itu yang jadi sampai 300 tahun pun kau duduk kat tempat yang sama. Ibarat macam Michael Schumacher lah. Michael Schumacher, tuan bayangkan, Michael Schumacher bila minyak habis, dia tak masuk pit stop, dia tak top up minyak. Dia pergi pikul. Adakah dia boleh jadi champion? Tak boleh lah. Tak boleh lah. Sama juga macam bisnes. Dia faham kan? Faham. Roh saya tibai dah nak sampai. Saya kena boleh dalam coaching. Saya kena boleh awal lagi ni. Saya kena Dah boleh masuk lah. dalam coaching ni tak nak tibai-tibai. Kalau boleh saya nak jinak Tak sikit. apa, no problem. Kita okey je. Saya memang okey, no problem. Dapat tuan Dapat insyaAllah. Okay, lain soalan? Every day. Okey, lain untuk yang ni saya dah dapat faham dan saya dah dapat bayangan. Dapat bayang apa yang perlu saya buat lah. Saya nak akan cuba pergi